Dan bila saya baca perjanjian ni, ada banyak butiran durjana, syaitani dan iblis. Kenapa saya kata begitu, Tuan Seri Ketua Dalam ini, ada 40 klausa yang mengikat Malaysia. Malaysia shall, Malaysia shall, Malaysia shall. Ini satu penyerahan. Ini kata negara kita berdeka, berdaulat. Bagaimana ni Yang amat berhormat tambun, apa sudah jadi kepada ini? Kita berdeka, tapi hari ini Trump datang yang menjahanamkan Gaza, bumi Palestina. Kita sambut mereka dan kita selahkan kekayaan kita ini pemunggahan, ini pembungkahan harta negara miskin Malaysia ke Amerika. Kontroversi panas telah mengguncang politik Malaysia. Perjanjian dagang dengan Amerika Serikat menjadi sangat kontroversial. Dalam perjanjian itu. Malaysia menerima tawaran menggiurkan di mana Amerika Serikat menjanjikan tarif 0% untuk produk ekspor Malaysia ke Amerika. Namun imbalannya juga berat. Malaysia dituding dipaksa menyerahkan kedaulatan negara demi akses pasar ini. Dalam perjanjian tersebut terdapat klausul di mana mewajibkan Malaysia berkoordinasi dan menyelaraskan kebijakan perdagangan mereka dengan kebijakan Amerika, termasuk sanksi perdagangan terhadap negara ketiga seperti Tiongkok atau Rusia. Yang artinya Malaysia dipaksa untuk patuh dan mematuhi sanksi perdagangan Amerika terhadap negara-negara lain. Jika AS tidak boleh berdagang dengan China, maka Malaysia juga tidak boleh berdagang dengan China. Malaysia harus tunduk dengan perintah Amerika. Hal inilah yang dianggap warga Malaysia sebagai penyerahan kedaulatan sebab semua diatur oleh Amerika dan Malaysia tidak bisa menentukan langkah sendiri. Parlimen Malaysia bergejolak Mantan Menteri Perdagangan Datuk Seri Muhammad Azmin Ali secara tegas menyebut perjanjian ini sebagai penyerahan kedaulatan ekonomi. Para kritikus menilai ini adalah pemaksaan agar Malaysia ikut memihak dalam konflik geopolitik yang bukan urusannya dan dapat menghancurkan posisi netralitas Malaysia yang selama ini menjadi daya tarik investasi. Isu ini tidak hanya menyentuh geopolitik, tetapi juga mengancam hasil bumi Malaysia melalui perjanjian ini. Malaysia berjanji untuk tidak melarang atau membatasi ekspor mineral penting, seperti unsur tanah jarang ke Amerika. Dan yang paling aneh, Malaysia harus mengimpor LNG atau gas alam dari Amerika. Padahal kita tahu sendiri Malaysia tidak kekurangan sama sekali LNG dan merupakan pengekspor gas LNG terbesar nomor 5 di dunia. Dan kalau tak baik kita batalkan Ada pepatah Amerika yang mengatakan The devil is in the details Dan bila saya baca perjanjian ni Ada banyak butiran durjana Syaitani dan iblis Kenapa saya kata begitu Tuan Seri Dipertua Dalam ini ada 40 klausa yang mengikat Malaysia Malaysia shall, Malaysia shall, Malaysia shall Dan hanya ada satu klausa yang mengikat Amerika terhadap kita jadi ini bukan mereka arah kita patuh ini bukan perjanjian perdagangan, ini penjajahan. Sama macam British paksa pada kita dulu, sama untuk gaduk dulu. Dan perjanjian kita dengan Amerika ini, Amerika mengenakan syarat Petronas kena beli LNG. Petronas kena beli daripada Amerika setiap tahun sebanyak 3.4 bilion US, bukan ringgit. Ini satu penyerahan. Ini kata negara kita ber Deka berdaulat Bagaimana ni Yang amat berhormat Tambun Apa sudah jadi Kepada ini Dan kita serahkan Kekayaan kita Ini pemunggahan Ini pemunggahan Harta negara miskin Malaysia Ke Amerika Saya kritik Saya tak tahu apa jadi pada saya selepas ini Tapi jorba, saya jorba, tidak setuju Bagaimana jorba, jorba. ada syarat Amerika kenakan Bahawa Ikut perjanjian kita mesti jual nadir bumi kita ke Amerika Tiada siapa boleh menghalang Mana boleh dia mengenakan syarat sedemikian Ini yang perunding-perunding ini Menteri, Miti ini Apa yang mereka runding ini Ini penggadaian negara kita Ini memalukan Kena jawab di sini Kita memang ada sopan santun Berbudi bahasa Tetapi tanpa sebutir bom Tanpa serapang. Trump turun ke bawah ini kita menyerahkan ekonomi kita menyerahkan kekayaan negara kita 1 trilion ringgit sedangkan setiap tahun kita berhempas pulas lembaga hasil dalam negeri kena cak kutip kastam kena putip semuanya nanti kita bagi kepada mereka Petronas bergaduh dengan setengah negeri tak bayar royalti pada Kelantan tak payah kepada Terengganu Mungkir pada Sabah Mungkir pada Sarawak Kita bergaduh sama sendiri Tapi berbilion kita bagi pada Amerika Kalau kita banding dengan Cambodia punya YB Menteri Bila dapat notification saja Cambodia kena buat Kena buat Shal Dan The only leeway yang diorang boleh ada adalah Hanya Apa yang diorang buat tu tak boleh infringe on their sovereign right jadi maknanya kita ni ada bigger leeway sebab tu saya rasa orang yang sebenarnya berunding ni all the civil servants my hats off to all of you. We are better than Cambodia in that sense. Saya Terima kasih. nampaklah kita menyekat diri kita, kebebasan diri kita. Sekarang ini kita terikat dengan dasar-dasar Amerika Syarikat. Kita terpaksa beli barang daripada Amerika Syarikat. Uh, dan bila kita beli barang daripada Amerika Syarikat kita tak dapat beli barang daripada punca-punca lain dan kita terikut-ikut dengan cara Amerika apply sanction uh, dengan negara-negara kita juga terpaksa ikut bermakna kita sudah hilang kemerdekaan kita korang dah baca dah perjanjiannya Anwar dan Trump tanda tangan semalam dalam perjanjian tu, Malaysia telah bersetuju untuk melabur dan membeli barangan Amerika sebanyak 240 bilion dolar. Itu bersamaan dengan 1 trilion ringgit. Tapi yang paling tak masuk akal sekali Ada satu klosa dalam perjanjian tu Di mana kalau Amerika Syarikat Kenakan kawalan ekspor Ataupun sekatan ekonomi Terhadap mana-mana negara Malaysia pun kena ikut sama Maksudnya kalau Amerika Sekat ekonomi China ke Rusia ke Vietnam ke Kita pun kena ikut sekali Eh tak pasal kita jadi pak turut Trump Padahal lah dia sampai menari semalam Saya beralih pada poin yang ketiga Poin di petua mengenai perjanjian Malaysia US ataupun dipanggil perjanjian perdagangan timbal balas dalam perjanjian yang baru dimeterai kebetulan minggu lepas ataupun 2-3 hari yang lalu ini kita dapati ada beberapa perkara yang kita sifatkan sebagai berat sebelah banyak obligasi ataupun tugas yang Malaysia kena buat memberatkan kita dan banyak perkara yang kita lihat beban kepada Malaysia tapi kurang bebannya kepada US sebagai contoh disebutkan dalam perjanjian tersebut kita membuka pasaran penuh kepada barangan Amerika hampir semua barangan daripada US tidak dikenakan cukai import ataupun cukai itu kadarnya lebih rendah kemudian yang kedua dikecualikan cukai digital Google, Meta, Netflix, Amazon tidak lagi kena cukai digital 6% mewujudkan ketidakseimbangan persaingan dengan pemain tempatan yang ketiga tidak ada had untuk ekspor bahan nadir bumi REE tidak ada kuota langsung dikenakan untuk kita ekspor bermakna Malaysia sudah seperti hilang kawalan untuk mengawal jumlah RE yang akan dilombong oleh pihak US dan yang keempat Amerika pula setuju kekalkan kadar tarif 19% dan ini menjadikan kita terpaksa berbelanja USD 150 bilion tapi yang kita dapat pelaburan daripada US hanyalah berjumlah 70 bilion rasa penjajahan ini menguntungkan Malaysia jadi saya ingin merayu hmm. kepada yang maklumat tambun demi negara tadi yang maklumat tu berkata kita bawa balik perjanjian ni ke parlimen dan kita bahas sampai lumat dan kalau tak baik kita batalkan ini kenapa kerajaan madani sanggup tanda tangan perjanjian yang jadikan kita macam tanah jajahan semula serius ini bukan cerita kecil 26 Oktober lalu Perdana Menteri Anwar Ibrahim sendiri menandatangani perjanjian dengan Donald Trump dalam artikel 2.2 bab broadcasting perjanjian itu Malaysia wajib batalkan syarikat lesen TV yang peruntukkan 80% rancangan tempatan dan wajib benarkan rancangan luar termasuk dari Amerika disiar waktu prime time. Bayangkan sampai kandungan TV pun kena ikut telunjuk Washington. Ini baru bab siaran belum masuk lagi syarat GLC dan GLIC kena beli barang buatan Amerika Persoalannya sekarang adakah kita jual kedaulatan hanya kerana nak turunkan tarif 25% jadi 19%? Apa maknanya Malaysia Madani kalau akhirnya kita tunduk pada syarat penjajah moden? Saya Muhammad Firdaus Salihuddin, pengamal media di TV Peritiwi. Saya ajak anda buat video sampaikan suara hati kita demi kedaulatan negara.